buat rekod sekejap sambung sambung rekod kita untuk yang tadi. Hmm. Okey. Den ada dengan saya ke? Den Encik Aminudin. Ada kat dalam talian, Den? Ada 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 ada. Ah uh, okey Den. Ada uh, ada ada. Nanti Den buat erm um, Den buat One... Uh, dan dia klik dekat kanan dan jadikan dia admin apa host host sorry admin pula dapat din jap ya, jap ya. <laughs> buat test tadi menang Memang tak perasan gorila tu. Oh. Ada orang buat test. Okay. The awareness test tu yang dalam website dia. Eh? Yang dalam website saya tu ada... Uh, awareness test. <laughs> awareness test tu dia suruh kita bilang... Berapakah bilangan... Uh, berapa kalikah pasukan putih campak bola. Uh, dia passing bola. Uh, kira lah. Start kira. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sepuluh, dua belas, tiga belas. Okay, kemudian dia hentikan kemudian soalan dia dia tanya berapa kali ah ha, dia tanya berapa kali so kita pun jawablah berapa kali ada orang jawab 13 ada orang jawab 12 ada orang jawab 14 okey catat senilah untuk yang tu kemudian awareness uh, dalam dalam awareness test tersebut dia juga tanya sambil-sambil uh, bilang tu adakah anda nampak gorila datang <laughs> tengah-tengah, tengah-tengah orang duduk main cabar-cabar bola tu nampak ke tidak gorila tersebut? Ha. Dan mungkin kali pertama memang tak perasan, kemudian dia replay balik, dia replay game tersebut. Okay. Kali ni sambil-sambil bilang, sambil-sambil tengok gorila tu ada ke tidak. Ha. Pada kali kedua baru kita perasan rupanya, ah, ada gorila pula. Okay, tu awareness test. Dalam so, awareness test ini dia membawa maksud Kadang-kadang benda yang kita lihat tersebut, kita nak kena sentiasa alert dan juga sedar. Dengan siapa kita berbual bicara, uh, bila dia sebut nama kita, kita pun kena tahu nama dia. Uh. Okay, thank you, Dan. Okay, done, ya. Yeah. Right. Sebentar, saya sedang assign diri saya jadi host. Uh, okay, yang mana satu ni? Hmm. Yang mana ni yang dah jadi host ni? Saya pula yang tak perasan. Hmm. Host. Okay. Den guna yang mana Hmm, jika tak dapat, jika tak dapat, log out je lah, Din. <laughs> Leaf. Tengok tak ada logo mic. Hmm. Dan coach, tengok yang tak ada logo mic. Hmm, yang tak ada logo mikrofon, yang tak ada logo mikrofon yang ini sekejap, eh. Okey, sebab saya tak ada breakout. <laughs> breakout tak ada dekat saya punya ni. Mungkin yang ini saya kena niskae eh? saya permisi untuk lift seketika dan saya rejoin kembali. Okay. Hmm. Okay. sudah jadi ke tak ni? Untuk kali ni. Okay, sekejap tuan-tuan dan perempuan semua. Saya sedang memperbetulkan fungsi admin. Sebab breakout tu tak dapat. Baca juga review tentang test itu. <laughs> Apa review yang menarik, Doktor? Yang Doktor boleh share seketika sementara kita tengah betul-betulkan sedang perbetulkan kita punya room kita. <laughs> Saya belum jumpa fungsi untuk nanti. Ada dua side. The human blinders to think that obvious. Okay. The things that the obvious, all right? Okay, sambil-sambil tu yang lain juga boleh try tengok yang mana bahagian gorila tu. <laughs> Sambil-sambil eh, itu boleh lah tuan-tuan ya try cuba pergi ke uh, website itu dan lihat uh, gorila tersebut yang mana yang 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 yang, yang tak pernah buat. Okey siapa yang belum pernah buat lagi? Bukan gorilla test, awareness test. <laughs> Go send balik. Oh, link hilang je. Link untuk awareness test, link untuk awareness test. Hmm, link untuk awareness test sebentar. Kat mana eh? Link untuk awareness test. Okey, jumpa. Link untuk awareness test di sini. Ah, tu sambil-sambil. Okey. number two. People need to be aware of other things beside the one who they need to focus on. Yes, betul. Hmm. Dia macam kalau kita memandu, kalau kita dalam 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 ilmu kesedaran, ilmu kesedaran. Dalam proses saya belajar tentang macam mana nak pastikan kita sedar dalam negosiasi tersebut, dia alihkan satu sampel kepada macam kita drive. Kita driving. Bila kita drive tu kita tidak pandang ke depan sahaja. Bila kita drive, memandu kereta, kita tak pandang depan saja kita tengok side mirror kiri dan kanan, kita tengok side mirror belakang. Uh, itu maksudnya jika kita nak duduk dalam keadaan yang sedar, means kita kita fokus, kita nak pergi ke mana, betul? Kita tahu ke mana kita nak pergi. Dalam masa yang sama, kita juga alert. Uh, kiri, kanan, belakang, semua sekali kita alert. Uh, itu dalam dalam apa yang cikgu saya ajar, benda tu lah. Okay, dalam keadaan kita sedang mengira, dalam masa yang sama tengok juga apa yang sedang berlaku ada pokok tumbang ke, ribut taufan ke, gunung berapi ke. Ha. Dalam keadaan yang sedang kita belajar ni, kita juga ambil tahu kes COVID sedang meningkat. Ha. Kita ambil tahu. Maksudnya bukanlah kita terkurung dekat dalam tu. Aku tengah fokus ni, tengah fokus ni. Ha. COVID tengah berleluas kat luar tu pun kita tak ambil tahu. Jadi, kita kena sentiasa aware. Ha. Tentang benda-benda tersebut. Okay, bagi mereka yang nak cuba awareness test, boleh tekan dekat link yang telah pun diberikan bagi mereka yang ingin mencuba awareness test Okay, saya bagi masa lebih kurang 3 minit uh, untuk melihat awareness test klik pada link yang telah pun diberikan kemudian buatlah awareness test sendiri self awareness test uh, buat sendiri buat sendiri je ah uh, benda tu simple je tengok saja baca je go through uh, jika anda tak perasan dan komen oh, oh aku, saya pun tak perasan uh, komen saja Ha, benda tu anda go through sendiri je. Walaupun kita uh, tidak berada dalam kelas yang kelas offline, yang online pun boleh. Cuma yang online ni kena buat sendiri. Okay, yang online kena buat sendiri. Silakan. Ambil masa dalam seminit dua dan uh, kembali kepada room dan beritahu. Okay. Coach, saya memang perasan. Coach, saya tak perasan. <laughs> silakan. Black Bear Dylan Slow saya notice. Uh, baguslah Dr. Shahiza ni. Uh, ke sebab dah tahu cerita. Perasan tapi tak sedar dia datang dari mana. Perasan masa dia dah kat tengah-tengah skrin. Eh, hey, kat tengah-tengah tu tiba-tiba dah ada. Uh, dia awareness test yang ini ni dia lebih shock jika tak pernah dengar tentang cerita ni pertama kali tengok video tu, uh, then then dia akan jadi kebanyakan lah, kebanyakannya kebanyakan hampir 99% orang yang melihat video tu pertama kali memang tak sedar pun. Uh, memang tak sedar tentang kehadiran beruang tersebut. Uh, tapi mungkin sebab dah, dah, kali kedua, sebab dah tahu dah cerita tentang beruang, uh, dah tahu dah cerita tentang gorila <laughs> dan kita dah mula alert uh, sebab kita dah tahu tentang benda tu perasan masa dia di tengah. Okey, good. Cantik. Cuba buat untuk anak-anak. Okey, cuba suruh anak-anak yang kira nanti balik nanti, suruh anak-anak yang kira tengok dia sedar ke tidak. Test kepada suami, test kepada anak-anak dalam contohnya buat dalam dua test tengok dua-dua tu perasan ke tidak. Mungkin dua-dua tu belum pernah tengok. The test kepada orang yang baru tengok video tersebut then anda akan dapat kenal pasti bila kita fokus, biasanya kita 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 tidak aware dengan apa yang kita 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 sedang buat uh, dalam pelajaran ini dia dia ada dua maksud yang pertama fokus yang kedua sedar yang pertama fokus yang kedua sedar fokus dan sedar kena bergerak sekali uh, dia dalam awareness test uh, okay what we focus on expand. Wow. <laughs> okay. Good, good, good. Alhamdulillah. Okay, now kita uh, teruskan kepada kita punya pelajaran kita. Nah, okay, yang seterusnya kita nak lihat apakah uh, apakah perbincangan yang seterusnya yang kita nak discuss pada petang ini. Okay lihat hmm, kes yang kita lihat kes yang pertama. Okay, right. Okay, kes yang pertama tuan-tuan dan puan-puan kita lihat di sini. Hmm, baca kes satu. Okay, kes satu ni mencipta blueprint. Eh? Nanti kita lihat sama-sama macam manakah kaedah uh, kaedah kita nak settle benda ni. Oh, tuan-tuan, ni cerita betul. Ini cerita betul. Eh? Nombor satu ni. Michael Uh, memandu ke Putrajaya. Hmm, macam kecil pula saya punya skrin ni. Oh, dia memang tak besar ya. Tonton tengok dekat skrin sendiri pun boleh, tengok dekat skrin Zoom pun boleh ya. Michael memandu ke Putrajaya. Jap, jap, jap. Saya rasa macam boleh besarkan. Ke tak boleh? Ha, uh, uh boleh. Okey. Mana Michael eh? Michael memandu ke Putrajaya. Oh. Mendebarkan eh cerita ni. Suatu nak bayar tol, Michael terlupa untuk top up card touch angle card touch angle beliau. Apabila sampai di tol, baki tidak mencukupi. Michael tiada tunai untuk pergi ke top up di kaunter. Andainya anda adalah Michael, apakah yang anda akan lakukan? Michael ke Mikael? ada orang baca Mikael. Ikutlah ya. Apa jua yang anda baca, Michael ke Mikael ke ikutlah. Apakah yang anda akan lakukan? Hmm. Okay. Itu adalah proses negosiasi bagi kes yang pertama. Yang ini tuan-tuan memang kena buat. Uh, kena buat kes satu, kes dua, kes tiga, kes empat. <laughs> Macam mana flow nak negotiate tu? Nak negosiat. Yes, betul lah. Salah satu cara dia pinjam duit. Nah, pinjam duit daripada mana? Uh, saya pernah Wuh, cantik, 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 cantik. Puan Nurul Fahala, uh, jika pernah kena, maka kita ada situasi yang real. <laughs> Pinjam dengan siapa? Uh, sebab dia memandu seorang diri, ya, bukan memandu dengan ramai-ramai dalam kereta dia, bukan. Uh, di kes ini, dia memandu seorang diri. Alamak, tak boleh top up pula. Eh, terlupa top up pula. Terlupa buat-buat duit pula. Aduh, sudah. Macam mana? Uh, then, macam manakah keedah negotiation yang paling sempurna sekali untuk Michael agar dia lepas tool tersebut. Tak mahal pun, tool tu mungkin dalam RM15, mungkin dalam RM8. Kita tak tahu pun berapa figurnya dan macam manakah keedah dia. Itu bagi kes yang pertama. Kes yang kedua. Saya pernah mengalami berada dalam status ini tapi bukan kereta saya. Okey. Nampaknya ramai juga yang memiliki pengalaman yang sama dengan Encik Michael ataupun Mikael ini. <laughs> Okey, Encik Tim seorang usahawan, kes kedua. Beliau berhasrat nak letakkan produk beliau di Stesen Petronas dan kembangkan ke seluruh Petronas di seluruh negara pada suatu hari nanti. Maksudnya dia kali ni negosiasi yang pertama ni dia nak letak di satu dulu, Stesen Petronas. Kemudian nanti dia bercita-cita nak kembangkan ke seluruh uh, Petronas di seluruh negara. Sebagai seorang sahabat baik, kadangkan kaedah negosiasi yang paling sesuai untuk Cik Tim. Uh, macam mana kaedah yang paling sesuai untuk Cik Tim? Uh, buat blueprint untuk dia. Mula-mula Cik Tim kena ajukan email kepada, contohlah kan, kepada apa-apa uh, yang ini ni sama ada nak suruh Cik Tim hantar email boleh, nak suruh Cik Tim pergi bincang dengan pengurus boleh. dan macam manakah langkah yang Cik Tim perlu gunakan. Okay. Yang ni tak payah jadi Cik Tim, yang ni cadangkan saja kepada dia. Okay. Cadangkan saja kepada dia macam manakah proses negosiasi yang paling sesuai untuk Cik Tim. Hantar email ataupun terus pergi jumpa dengan Uh, pengurus Petronas uh, dekat rumah dia tersebut. Tanya dulu ke, dapat maklumat dulu ke. Itu tu pulang kepada tuan-tuan. Uh, itu adalah proses negosiasi sebagai seorang sahabat yang nak beri, nak beri cadangan kepada dia. Yang kes satu tu kita jadi Mikael. Uh, kita jadi Michael. Itu kes yang pertama. Kes yang kedua tak perlu jadi Cik Tim. Uh, cadangkan saja kepada Cik Tim. Cik Tim, saya cadangkan Cik Tim buat macam ni. Uh, okay. Okey, kes tiga tiga. Anda disaman oleh anggota polis kerana memandu melebihi had laju. Cadangkan negosiasi yang sesuai pada ketika ini. Oh, sudah tuan-tuan. <guna> Macam mana? Nak settle situ ke? Hmm, ataupun nak suruh polis saman je ke? Anda disaman oleh anggota polis kerana memandu melebihi had laju. Cadangkan negosiasi pada ketika itu. So, yang ini anda kena saman. Jadi, anda bukan jadi Cik Tim, anda bukan jadi Michael. Eh, kali ini, anda kena saman. Polis sedang berjalan uh, ke kereta anda uh, dan anda sedang menurunkan cermin, tingkap. Uh, <laughs> Time ni boleh autarkush. Okay. Ceritakan proses negosiasinya. Contohnya proses negosiasi. Assalamualaikum cik. Apa khabar cik? Handsome lah cik hari ni. Ya Allah baju. Cantik betul. Mesti isteri yang gosokkan. Ataukah cara itu? Atau cara lain? Oh, kes yang ketiga ni. Kes yang mendebarkan. <laughs> okay. Dan dia tidak ada kata putus ya. Sama ada polis tersebut saman ataupun polis tersebut uh, melepaskan anda. Itu tidak ada kata putus. Cuma cara anda negotiate dengan pihak polis. Itu saja. Ha, dia berhenti sampai situ saja. Saya pernah lalui kes ini. Uh, tapi nasib saya tak berapa baik kena saman akhirnya. oh, <laughs> uh, terlepas saman. Okay. Boleh ceritakan dalam kes itu. Nasib baik tak kena saman. Akhirnya cuma kena tazkirah. <laughs> Alhamdulillah. Uh, okay, baik. So, ceritakan balik macam manakah proses anda negotiate pada ketika itu. Okay. Okay, kes keempat. Anda perlu pulang ke kampung atas sebab sesuatu urusan keluarga. Manakala bos anda tak benarkan anda bercuti kerana ada urusan penting di pejabat. Okay, kali ini dia melibatkan dua dua buah tanggungjawab. Satu pun tanggungjawab kepada kerja, satu lagi tanggungjawab kepada urusan keluarga. Oh. So macam mana nak negotiate ni? Orang yang bertanggungjawab kepada kedua-duanya. Yang keluarga pun nak kena buat. Yang kerjaya pun nak kena buat. Ha, dia jadi empat kes. Yang mana empat kes ini, kes yang berlainan. Wah, walaupun kes yang berlainan, dia kadang-kadang dia relate dengan kehidupan kita. Dia relate dengan apa yang mungkin berlaku kepada kita. So, kita akan pecahkan anda kepada beberapa kumpulan. Okey. Pecahkan anda semua kepada beberapa kumpulan. Tuan-tuan dan perempuan semua berada dalam kumpulan masing-masing. Uh, kes ini juga mungkin ada dalam soalan esok. Uh, Okey. Kes ini akan ada dalam soalan esok. Dan anda cuma memilih salah satu kes saja untuk anda huraikan. Uh, Okey. Nak jadi diri anda boleh. Nak nasihatkan orang boleh. Uh, Okey. Uh, terpulang pada anda. Dia ada soalan yang boleh nasihatkan orang. Dia ada soalan yang boleh jadi diri sendiri. Uh, okay. Andailah saya yang kena saman itu, okay, saya akan mulakan dengan memberi salam dahulu kepada pihak polis. Uh, kemudian saya akan tanya pihak polis tersebut sihat ke tidak. <laughs> okay. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan ini di antara beberapa kes negosiasi informal. Okay, informal negosiasi yang tidak formal. Uh, yang tidak formal um, Walaubagaimanapun ini adalah memang kes negosiasi <laughs> Okey, ada soalan yang anda ingin tanya kepada empat-empat kes sebelum kita break up Kalau lah saya polis, saya takkan rayan layan rayuan <laughs> Ni bukan proses merayu, ni proses negotiate <laughs> Proses berunding <laughs> Sabar, sabar, sabar cik. Jangan jangan pegang pen tu cik. Jangan pegang pen cik. Jangan tulis apa-apa pun. Cik, cik, tengok, tengok. Look at my eyes. Look at my eyes. <laughs> okay. Hmm. Tuan, tuan ready untuk breakout room? Jika ada apa-apa soalan yang ingin ditanya, sila tanya dahulu. Jika ada apa-apa soalan, jika tidak ada apa-apa soalan, bolehlah anda bincangkan kes tersebut. Uh, lebih kurang dalam 15 minit saja. Oh, kali ini lama sikit sebab dia melibatkan 4 kes. Uh, dan bila anda berbincang tu, masing-masing menulis pendapat yang sama lah dengan empat-empat kumpulan tu menggunakan pendapat yang pendapat yang sama. Okay, ready to break out. <coughs> Jika anda telah pun ready untuk break out, saya akan break out dalam masa uh, um, sejak saya nak macam mana saya nak break out ni. Saya sendiri pun tak dapat hak untuk break out. <laughs> Ya, ya, saya tengok Kozul ada berapa orang ni. Kozul ada satu, dua. Eh, Kozul ada dua je. Mana breakout session ni? Eh? Breakout session dah hilang ni. Aduh. Tak apa, tuan-tuan fikirkan dulu. Okay, tuan-tuan fikirkan dulu, sendiri-sendiri dahulu kepada empat-empat kes. Sementara saya uh, saya mencari jalan macam mana nak breakout. Okay. Den, Den. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, nampak breakout tak dekat Dekat screen Breakout Saya room Saya punya screen tak ada Tak ada juga uh, Macam mana nak Pecahkan eh Kenapa dia tiba-tiba hilang eh Breakout ni Hmm. Okay tak apa Din okay. Siapa, Siapakah yang memiliki Breakout Uh, Den, kalau boleh Den uh, leave dulu Den. Den leave dulu. Okay, okay. okay, okay. Alright. Okay, tuan-tuan, okay, ready untuk breakout. Saya akan pecahkan kepada hmm, 26 bagi 4 apa eh. 5, 6, 5, 4, okay. 6 breakout room assign automatically ya. Kali ini tuan-tuan uh, akan diletakkan kepada beberapa kumpulan dan ready untuk breakout 3 2 1. Silakan accept breakout masing-masing dan terus bincangkan mengikut kes yang telah pun diberikan kepada anda. Uh, silakan tuan join breakout room Boleh Din, join. Ha. <laughs> tiga orang tua, tu nama Kuzul. Tiga, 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 Ha ah, okay. boleh. Ha uh, mana baru tak ganggu deh. Ha oh, tak ah. Hmm. Beren beren. Dia gini, dia kawal kena join dulu lepas tu baru demo join. Oh. Uh, kalau tidak dia dia kalau demo dulu, hok mula-mula join tu yang akan jadi host. Oh, ah yeah, ya yeah, ya betul betul. betul. Uh, jadi tak ada break up. Tak eh, tengok dia punya okay. Um, oh, di, dia memang tak ada grup eh? Tak ada. Dia, dia ni, dia DPC di tu tak ada ni. Uh, Apa dia panggil? Black tak uh, ada. Okey, sekejap eh. Kak tengok muta. Um, kalau dekat telefon kau eh, dia jadi... Ni, tengok eh. Kalau dia mahu log dengan telefon. Mana nak tunjuk eh? Eh, mana boleh tunjuk? Dengan telefon dia. Okay, ni kawal screenshot. Mana screenshot ni? Eh. Mana nak screenshot ni? Tak boleh screenshot. <laughs> oh, tak juga. Okay, semula lah kawal on camera. Okay. kena Eh, screen. tak ada ni. Eh, tak ada apa? Tak ada. Ha ah, ni. Kalau demo tengok mana kau bagi tunjuk. Ha oh, ni. Apa dok? Ni ni ni. Breakout tak. room. Tak ada ni. Di telefon. Tak ada. Tak ada. Ni. Di screen Tak ada. Room. tapi di tapi... telefon. Telefon. Mana eh? Ha oh, ni di telefon. Bahasa di telefon dia akan ada tepi tu kalau kalau dengan kalau dengan PC tak tahu pula kan no. <laughs> kalau masa masuk masa masuk awal tadi. Ha. Oh. memang eh, uh, ada mentar dia punya breakout room tu. Ah uh, function tu. Tapi dia hilang. Ha, si petang ini saya diharapkan tadi perbincangannya nampak begitu hangat sekali uh, di antara room ke room walaupun saya tidak <laughs> join. <laughs> rasanya lah, rasanya macam hangat. Uh, sebab apa saya biarkan? Sebab rasa macam nak biarkan saja dan saya dengar di sinilah uh, tuan-tuan dan puan-puan share. Uh, contohnya saya mewakili room satu. Saya mewakili room 2, saya mewakili room 3, saya mewakili room 4. Ada coach jeling-jeling. Ya, <laughs> sikit sikit ya sikit ya. Memang masuk sekejap, macam-macam. Ah eh, tak apalah, tak apalah. Satgilah, satgilah. Okey, right. Okey, silakan daripada room 1, sila kongsikan apa yang sedang berlaku macam mana sesi perbincangan. Tak apa Puan Hanum, is okay. Tak ada masalah sebab ada masalah lain. Tak ada masalah. Okay. Kita dengar daripada perbincangan sahabat-sahabat kita. Okey, jom bantu saya dan juga bantu Puan Hanum untuk untuk dengar sedikit rumusan. Uh, petik je, petik je. Salah satu empat kes tu pilih satu saja. Setiap room pilih satu kes saja. Uh, bila room lain dah pilih kes satu, room yang room yang kedua ambil lah kes kedua. Uh, bila kes satu, kes dua dah empat, okey, case room tiga ambil case kes tiga. Okey, silakan. Okay, saya nak dahulu, saya ada pada room 1 okay, Room 1 Ah, kita ambil case keempat yang berkaitan dengan masalah uh, kena terangkan kepada bos dan keluarga tentang hmm. uh, ada tidak dapat cuti itu. Tetapi hmm. di sini uh, kami ada bos, ada orang bawahan dalam kumpulan itu, so it's hmm. very good combination actually. Wow. So uh, untuk Kumpulan tu, kalau untuk keluarga itu, ini, kita mohon ya? pada uh, kita punya bos, cakap baik-baik, katakan kita perlu uh, kita ada pengganti untuk menggantikan kita, untuk dapatkan uh, buat kerja kita uh, hmm. uh, ataupun ya. kita bagi alternatif ataupun uh, kita tengoklah situasi apa yang sebenarnya, kalau itu yang berat, contohnya ada kematian Biasanya hmm. uh, bos kata dia akan bagilah dalam kumpulan kita Bos itu kata macam tu okay. hmm. Untuk bos pula, uh, kalau bos uh, di, kalau kita bincang dengan baik-baik dengan dia Katakan kita boleh cari alternatif Contohnya kita boleh uh, cari uh, hari lain ke untuk ganti kerja kita ke Ataupun menggantikan hmm. orang lain ke Dia biasanya hmm. akan bagikan So semua tengok situasi hmm. situasi itu uh, boleh diterima okay. atau tidak Okey. Ada yang okay, kumpulan faham. satu nak uh, tambah ke? <laughs> Okey eh. okay. Uh, untuk room satu, dia punya penyelesaian dia menyediakan beberapa alternatif. Uh, staff pun sediakan alternatif. Bos pun sediakan alternatif. Dan juga dia matching alternatif tersebut. Itu uh, tu di antara kaedah. Kaedah yang dibincangkan dalam room satu bagi menyelesaikan kes tingkat ke empat nak cuti Dan juga bos tak bagi Sebab banyak kerja uh, Okay, jadi Dia menyediakan alternatif-alternatif tersebut Kemudian matching Mudah-mudahan dapatlah beberapa uh, Beberapa pe, uh, Beberapa apa? Beberapa kata putus Beberapa Penyelesaian uh, Kepada isu tersebut Very good Room 1 Silakan Room lain Silakan Room Berapa lagi? Room 2 Silakan nak berbicara tentang kes mana? Ya, wakil, wakil. Silakan, silakan. Yang polis ada ke? Yang polis. tak ingat nombor room. Okey, tak apa, tak apa. Ha, ah, silakan. Ha, uh, Dr. Wan ke, siapa-siapa ke, silakan. Tak apa. <laughs> tak apa, tak apa, tak apa. Tak ada masalah. Okey, teruskan, teruskan. Tak apa, saya dapat dua, tiga, tu pun dah okey, okay. Right. Assalamualaikum. Okay. Uh, silakan. oh. Sila oh, okay. Puan. Puan Nurul Farhana. Puan Nurul Farhana okay. okay, dulu. Okey, eh. sila. Okey, okay, saya dari room 4 tadi. Sama-sama dengan Dr. Rosmila dan juga Encik Azman Okay Okay, so sebenarnya kita tadi kita ingat kita kena present semua Tapi hmm. rupanya kita pilih satu je uh, So tadi sebab coach pun dah cakap pasal nak dengar kes yang ketiga uh, Dalam grup saya tu dia ada uh, Doktor pengalaman sebenar uh, Mungkin dia boleh oh. share untuk kita lah Oh So jumpalah dah terus ah, oh, nak jemput Dr. Rose, okay. Persilakan. Ah, ha, Dr. Rose. Terus. so, uh. Ipahalai, betul tau. Kita buat ni betul kan. Okay. Okay, klusiasi berjaya. Tahniah. Saya <laughs> <laughs> boleh cincang <jika laughs> ni. Aku dalam nombor tiga Dr. <laughs> nombor tiga, Dr. Rose punya part. <laughs> Macam mana tu Dr. Rose? Kes-kes kena saman tu ke? Uh, saya kisah kena saman lah bawa kereta melebihi had laju uh, okay. Sebab masa tu saya belum belajar keadaan negotiation skill yang betul Jadinya saya tak tak, tak apply peka, apa, salam je lah Okay, uh. itu pengalaman saya uh, mm. Jadi, jadi uh, lama dulu lah Masa tu saya dengan hmm. bahasa di KK Rompin, Polisi Rompin. Dan kat mm. kami ada program mm. di Kuantan, uh, mm. saya hmm. Jadi, on the on the way tu saya drive bawa kereta saya dan kereta saya tu penuhlah uh, semua geggegege waktu tu Okay, then, <laughs> siapa yang pernah pergi uh, belabuh sana antara Pekal ke Rompin tu akan melalui jalan yang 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 sunyi jalan pantai betul okay. betul jadi dekat situ uh, saya bawa kereta laju Okay, saya bawa hmm. laju tak pun ada polis di belakang saya saya bawa kereta hmm. laju dan, dah laju saya potong pula double line Kemudian dia hmm. ada ah, dengan horn kat belakang, suruh so, berhenti ke tepi, ke tepi, ke tepi So saya berhenti ke tepi, dan masa tu keluarlah keluar lah, saya, alamak nak buat apa ni Okay, sebab so, dah tahu salah So saya turunkan tingkap, masa tu otomatik tindakan saya dan ahli-ahli kumpulan saya Ini ada dengan kereta, saya turunkan tingkap, saya senyum Okay, sebab dah buat salah kan, saya senyum dulu pada pegawai polis tersebut Saya hmm. senyum, bagi tanda dan terus pegawai polis tu datang dia tanya, tahu kesalahan apa? Dia berkata, ya saya tahu kesalahan saya Saya buat laju dan saya potong double line saya cakap Tapi hmm. masa tak tahu macam mana otak saya ni boleh berfikir uh, hmm. Saya uh, cakap uh, minta maaf saya terpaksa buat sebab saya sakit perut <laughs> Saya sangat-sangat memang saya nak tak dah tahan sebab Sepanjang tu memang tak ada tempat berhenti kan, hutan kan dia sangat -sangat, hmm. Saya sakit perut tu tak macam mana juga terfikir. Saya kata kawan kawan-kawan saya pun tak ada lesen memandu. Saya tak tahu apa kaitan sakit perut dengan lesen memandu. Tapi <laughs> masa tu saya fikir saya nak cakap sama saya ni perlu kereta nak cakap macam tu. Okey. Dan kawan-kawan lain pun ada ah, jadi pelakon tambahan lah. Oh, ya, ya, saya, uh, kamu tak ada lesen nak bawa kereta, kesian dia bok bok sakit perut semua. Dan polis tu, agaknya dia pun tahu saya menipu. Tapi Uh, disebabkan uh, kami pun ada dekat, dekat stiker kereta pun ada, ada apa tertulis program kami semua kan jadi dia bagi terkirah juga lah dia kata sakit perut pun Ini kawasan ni kawasan kemalangan jangan motor double line macam tu saya cakap lah saya maafi lah tu kesalahan saya tapi saya tak boleh nak bertindak waras saja kau sebab saya sakit perut saya fikir nak cari tandas je macam okay, polis, mm. polis lepaskan saya sampai-sampai mm. uh, tapi dia follow saya lah follow daripada belakang jauh juga dia follow dalam 15 minit jugalah tapi yang pendeknya masa dia follow tu boleh pula saya bawa slow. Bagi <laughs> <laughs> dia sikit, eh dah tak sakit perut ke? <laughs> so, Okey. Saya berjaya, berjaya lah lepaskan diri saya daripada dia. Asyik dah yang mantap tu. <laughs> Okey right. <laughs> uh, memang bila kena saman tu, polis datang tu hilang segala sakit perut, rasa nak hitam semua kan. Okay, nice. Very good. Thank you, Dr. Rose. Kongsikan pengalaman yang betul, pengalaman yang benar, lagi sah. Eh? Hmm. Okay, siapa lagi? Silakan. Um, okay, daripada mana? Silakan. Tadi siapa? Dr. Wan ya tadi. Silakan, Dr. Assalamualaikum warahmatullahi Uh, lakan, lakan. Bulan saya bincangkan semua lah topik-topik, kes-kes tadi tu Tapi yeah. untuk uh, perkara nombor satu tu kita bincang panjang lebar sikit Sebab mm. dia kes yang mula-mula yang -mula, kita bincangkan kan So untuk kes mm. Michael ni uh, ada beberapa mm. uh, cadangan yang berlainan lah yang dibentangkan oleh kumpulan kami Perkara yang pertama yang mm -hmm. dibentangkan adalah uh, Kita uh, minta bantuan daripada uh, orang yang menjadi kaunter kita minta hmm. kontak number dia dan kita janji akan pulangkan balik lah. Uh, kemudian uh, salah satu cara lagi kita minta kontak orang belakang kita. Uh, kita janji akan uh, uh, pulangkan balik lah. Kita akan uh, send uh, secara online lah. Jadi uh, itu uh, perkara yang pertama. Perkara yang kedua yang kita boleh buat adalah kita uh, keluar daripada line. Kita undur, keluar daripada line. Kita sama ada kita talk up guna e-wallet ataupun kita Macam um, mana uh, kita cakap dengan orang yang jaga di tepi staves, uh, tol tu lah ha, untuk hmm. uh, bant Mohon bantuan dia lah untuk mungkin kita boleh uh, pakai credit card ke apa kan untuk dekat pejabat So dua cara lah hmm. kumpulan kami hmm. uh, cadangkan <laughs> Terima okay. pada kumpulan kami. Hmm. Alright, Dr. Wan. Thank you, Dr. Wan. Uh, siapa oh. tadi yang kata saya pernah saya pernah kena tu? <laughs> Boleh tak orang, orang itu muncul? Uh, siapa yang kata dia pernah terlibat tu? Michael. Michael, Michael. Saya. Banyak. Ah, Macam mana, Puan? Macam mana settle? Puan saya guna ada cara Puan? dua experience. <laughs> Satu yang berkenaan dengan tool tu. Tol tu saya saya kena off station so bila kita tak realise, rupanya tasik inggu saya tak cukup untuk long distance punya tol punya pembayaran tu lah, ada beberapa ringgit tak hmm. cukup. So semasa hmm. conversation saya dengan saya pergi yang kiri sekali, saya nak bercakap hmm. dengan staff, saya pergi lorong paling kiri hmm. lah. Uh, salam, hmm. saya saya cakap saya tak ada duit cash dan hmm. saya punya tasik inggu tak cukup tapi saya hmm. ada shilling yang saya boleh korek untuk mengira. Boleh tolong saya tak? Dan saya kira. Ada <laughs> <laughs> saya shilling. Saya kira tapi memang tak cukup. Hmm. Ah, hmm. Saya, ah saya ada banyak ni je. Boleh tolong saya ada ada cara lain tak mekanisme lain tak yang saya boleh bagi duit. Ah aku tak cukup berapa. Dia tolong ambil dan uh, tak ada tak boleh kita transfer ke, tak boleh guna kita punya debit card ke dan sebagainya. Tak apa hmm. tak saya saya bagi Akad ni lah Dia top up Beberapa ringgit lah Tapi tak banyak Hmm Haa uh, Selepas saya Saya Apa uh, scan saya punya go Saya top up dengan Saya punya Big Shilling tadi Dan dia hmm. ada top up Beberapa sen Beberapa ringgit Macam tu lah Mungkin rm ringgit hmm. Something tak silap saya Itu sahaja. Hmm. hmm Okay right Hahaha <laughs> <laughs> uh, Itu dia ya Pengalaman uh, Pengalaman benar Haa uh, daripada puan puan siapa puan Azlin Nurul Fala oh, puan Fala okey puan Nurul puan Nurul kita terima kasih puan Nurul uh, pengalaman Mika ni sebenarnya pengalaman saya <laughs> Tul Putrajaya tu dan dia tidak ada dia tidak ada apa Alah apa dia panggil eh Tul Putrajaya saya rasa masa tu dia tak ada yang mesin tu biasanya kita hmm. boleh jalan kaki pergi untuk top up tu tak ha, ada yang tu, tu? Ah ha. Dan pada ketika itu semua jurutul tak nak berkomunikasi dengan saya. Dia kata, nanti cik fikirlah macam mana pun suruh orang lain datang. Kata, ah sudah nak suruh siapa datang. <laughs> Dan saya dibantu oleh pak gad. Pak gad yang duduk kat situ. Dia kata, cik nak ambil duit saya cik? RM20 dia bagi. Eh, betul ke ni? Nah, kan? So, kita orang hulurkan bantuan. Saya pun ambil je lah. Dan saya terus pergi bayar. Lepas tu saya datang balik pada dia, dia dah tak ada. Nak minta nombor akaun dia eh uh, dia dah tak ada entahlah dia pergi toilet kot. Ha uh, sakit perut tadi kan. <laughs> saya tunggu punya tunggu tak ada juga. Kata sudah. Macam mana nak buat ni? Terus saya pun pergi keluar daripada tol, saya top up dulu, kemudian ambil RM50, saya pergi cari balik. Dekat tu saya kata saya nak jumpa dengan guard yang duduk kat sini. Dia wajah dia wan, wak, ada misai. <laughs> tu uh, adalah orang yang kenal. Uh, dia kata nak buat apa cik? Uh, nak bagi RM50 ni untuk dia. Ah uh, Sebagai uh, apa kita panggil Membalas jasa uh, Sebab kita rasa pada ketika itu Kita pun tak expect Tiba-tiba uh, je, alamak Duit tak ada pula, tak bawa duit lah Apa benda kan, tiba-tiba uh, di luar jangka Okay, right Okay, kes yang terakhir Kes yang terakhir tadi, kes apa? Satu lagi, satu lagi hmm. Kes apa? Bincangkan kes yang terakhir, satu lagi Anggota polis sudah cek tim, cek tim. Oh, nak masuk Petronas ni macam mana ni? Ha oh, macam. Ah ya. Yeah. Siapa boleh siapa discuss tadi? Silakan. Cek tim dia nak berurusan dengan Petronas. Ha, yang cerita-cerita dia tu biarlah. Ni yang kali pertama ni. Cik Riza. <laughs> Silakan Cik Riza. <laughs> Assalamualaikum. Waalaikumsalam tuan. Okey. Ah uh, kes tu yang ada tu, itu kes lama tau. Oh. Kes baru sekarang ni, Petronas yang minta orang yang hantar kat tempat dia. <laughs> Isi borang je. Hantar. <laughs> <laughs> tak <laughs> perlu negotiate lah. Isi borang, oh, hantar, bayang, hantar je. Tak payah negotiate. Okay. Ha. Itu prosedur terbaru tau. Yang terbaru. Petronas <laughs> share hmm. semua ada buat. Hmm. Maksudnya sekarang ni mereka dah mula mempersilakan. Dia mempersilakan. Dah terbalik dah kes tu. Dah <laughs> tak perlu negotiate. Lah. Ha. Betul. Dulu nak kena ada tulah packaging lah kan. Ya betul. Sekarang betul. Ni, sekarang ni zaman telah ha. pun berubah. Betul. Ya, betul. Orang. So apa yang dia perlu buat untuk untuk isi borang? Uh, untuk isi kena... borang, submit dekat yang sesi minyak tu dekat. Nanti dia, dia, dia... akan ha, dia akan latih lah. Dia akan saja, dia akan nasihat macam mana buat packaging apa semua yang mengikut spesifikasi dia. Hmm. Nah, ha, hmm. dia akan latih lah nanti macam mana. Ha, dia Jadi cek tim hanya pergi ke Petronas tersebut? Ya, betul. Jumpa jumpa counter. dengan ah uh, counter. counter. Nanti dah ada bagi borang. Terus ada borang. Lepas tu ha -ha. terus submit. Okey. Terus so, submit. Okey. Jadi tim tak, perlulah beria-ria bagai. Ha, -ha. betul. Uh, nak bersurat tak perlu susah hati. Uh, ya yeah, betul. Selagi, uh. so cik ha -ha. tim aja, terus beranikan diri saja pergi dan terus proceed. Ya yeah, betul. Uh, ini okay, ini yang terbaru. Okey. Alright. Uh, benda dah jadi senang sekarang ni. Terima kasih. Uh, tuan reza kerana menyampaikan maklumat tersebut. <laughs> Jadi senanglah. Okey, senanglah tuan-tuan dan puan-puan untuk kes tadi seperti itu. Baik. Jadi, tuan-tuan uh, esok dia punya soalan, dia punya soalan ke arah PNP sedikit. Dia ke arah PNP dan juga pengurusan. Soalannya jenis berbentuk seperti itu. Contohnya Uh, negara dilanda covid <laughs> kelas tak dapat diteruskan uh, jadi bagaimana nak negotiate dengan pelajar-pelajar ni supaya mereka dapat mengikuti silibus dengan baik nah, dalam masa yang sama nak memastikan kecemerlangan pelajar um, dan KPI staff jabatan uh, sentiasa sentiasa terpelihara uh, lebih kurang macam itulah soalan-soalan uh, dia belum lagi belum lagi finalize masih lagi diperhatikan cuma dalam bayangan saya lebih kurang macam tu okay yang setakat saya review sebentar tadi lebih kurang lebih kurang ada jenis yang negotiate dengan bos untuk yang cuti yang cuti tu ada yang saya dah tulis sebab yang cuti tu sebab dia ada kaitan dengan uh, uh, apa jabatan tuan-tuan kemudian dia ada yang PNP punya kemudian dia ada yang bahagian pentadbiran punya so daripada tiga soalan tu pilih satu sahaja Ha, pilih satu saja. Macam manakah cara nak negotiate? Ha, okay, cara nak negotiate. Baik. Uh, uh, apa yang saya perlu uh, perlu apa? Yang tuan puan uh, doktor tuan puan semua boleh masukkan bila bila proses negotiation tersebut uh, ma masukkan kaedah dia. Kaedah dia apa? eh? Yang pertama sekali. Uh, saya akan build repo. Contohlah, contoh. Eh. Ya. Yang pertama sekali saya akan build repo dulu dengan uh, dengan bos saya uh, untuk perbincangan tersebut. Build repo dengan pelajar pun sama. Yang pertama sekali saya akan build repo dahulu. Saya akan build repo terlebih dahulu. Kemudian yang kedua baru saya akan mulakan proses negosiasi tersebut. Saya akan menyediakan pilihan kepada uh, kepada pelajar. Pilihan pertama, pilihan kedua, pilihan ketiga. Contoh dia. Okay. saya akan media pilihan ke saya akan bagi beberapa option ke ikutlah ikut bahasa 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 biasa yang digunakan option tu pilihan kan bagi saya akan sediakan beberapa pilihan untuk buah saya pilih saya akan sediakan beberapa pilihan untuk pelajar-pelajar kita pilih ataupun jika universiti sudah tidak ada pilihan kita akan kita akan kita akan gunakan kaedah untuk berbual bicara ke ambil soal selidik ke terpulang lah terpulang kepada masing-masing punya idea negosiasi yang ada. Okay, kemudian step yang ketiga kami akan saya akan akhiri saya punya negosiasi tersebut dengan meraihkan dia mengucapkan terima kasih kepada dia sebab. Uh, sudi mendengar, sudi apa, sudi menerima ke ataupun selepas minggu saya akan follow up balik, uh, follow up balik dan untuk dapatkan jawapannya. Itu adalah proses negosiasi yang saya akan lakukan apabila saya berada di tempat tersebut untuk menyelesaikan isu sekian sekian sekian. Uh, dia punya proses tu, okay, proses tu yang disebut sebagai proses negotiation, okay, proses negotiation. First, ayuh balik. repo, okay, repo. Yang kedua, cadangan negosiasi. Cadangan negosiasi. Yang ketiga, uh, appreciate. Apa? Appreciate? Penghargaan. Okay? Appreciation. Penghargaan. Hmm. Repo. Sediakan cadangan. Cadangan tu anda karang, anda goreng. Cadangan tu anda goreng. Kemudian yang ketiga, saya akan uh, beri penghargaan kepada dia. Dan anda kata ada yang keempat, follow up kembali. Ha, follow up kembali. Yang ke proses seterusnya, follow up kembali selepas beberapa selepas beberapa hari saya akan follow up balik ataupun selepas daripada perjumpaan yang pertama saya akan apa-apa lagilah itu proses negosiasinya sampailah selesai dan yang kelima make sure selesai tuan tulis yang kelima tu selesai <laughs> jangan biarkan dia tergantunglah so lepas follow up jadi apa penilai pula itu tanya-tanya so lepas follow up tu lepas follow up tu selesai coach okey So proses dia daripada mula repo, proses negosiasi, penghargaan, follow up selesai. Dan saya menjakakan selepas daripada beberapa lama ataupun selepas daripada sesi tersebut semua pelajar dapat uh, dengan baik, okey. Kemudian dia berakhir dengan aman. Alright. So selesai dan proses yang keenam ada juga dalam negosiasi, dalam proses yang keenam nama dia uh, improvement apa? penambahbaikan. Okey, proses yang keenam penambahbaikan. Penambahbaikan ni jika kita lihat contohnya sebab benda tu contohnya kes COVID ni benda yang benda yang kita tidak tidak ada blueprint yang mana sebelum ni tak pernah berlaku pun. So SOP-nya entah apa-apa entah prosedurnya. Kita buat je ikut apa yang kita rasa, kemudian kita menganggap benda tu dah selesai pada fasa satu, tiba-tiba banyak hengki-pengki. Uh, pelajar tak boleh ikut, masalah internet dan sebagainya. Dan kita letak solusi yang keenam, Uh, selepas beberapa lama uh, kami akan buat penambahbaikan untuk melihat kembali proses tersebut uh, yang telah diputuskan dalam negosiasi tersebut dan sekiranya perlukan penambahbaikan segera kami akan terus uh, terus buat penambahbaikan uh, uh, agar menutup berjalan dengan lancar. Uh, itu proses negosiasi yang cukup-cukup cantik. Uh, dia, dia ada enam proses eh, yang saya sebutkan tadi. Okay, right. Tak semestinya guna 6 ya. Tak semestinya guna 6. Ha, yang saya tunjuk tu flow daripada 1 sampai 6. Ada ketikanya, uh, ada ketikanya terus negosiasi. Contohnya macam puan yang, uh, apa doktor kata sakit perut tadi kan. <tik> cik. Tengok maaf cik. Saya sakit perut cik. Ha, terus negosiat. <tik> terus melukalah. Itu dah kira macam pasrah sangat lah tu. Minta maaf cik. Uh, sebenarnya dalam hati tu kalau kena saman kena saman lah sebab dah tahu dah apa salah kita kan uh, tu negosiasi yang kalau kalau boleh keluar keluar uh, memang negosiasi ni dia 10% je 10% je untung timbul rugi tenggelam <laughs> hanya ada dua saja sama ada untung ataupun tenggelam okay so itu di antara proses negosiasi yang kita sedang bincangkan sekarang. Ada apa-apa soalan tuan-puan? Lagi 15 minit sebelum berakhirnya proses negosiasi kita. Pada pukul 4, Puan Fatihah akan masuk dan akan brief uh, sedikit tentang macam manakah proses oh, untuk esok. Uh, saya pun nak dengar juga proses untuk esok sebab ceritanya daripada pagi sampai ke petang. Lama, Lama tu. Ya <lainan> pagi sampai ke petang. Oh, saya pula yang berdebar Ush, Apa yang nak ditanya? <lainan> Okey tak apa ha, Sebelum Puan Fatihah masuk Jika ada apa-apa soalan Yang daripada Tuan-puan sekalian Silakan uh, Tugasan atau Individu atau berkumpulan Dia ada dua-dua Doktor uh, Ada dua-dua Dia ada yang personal Personal tu Dia soalan Berbentuk Macam tadi uh, Macam apa yang kita buat Tadi kan uh, Apa Yang negosiasi tu uh, Ahmad Ahmad dengan Siti tu uh, Yang tu jenis personal Uh, Ahmad dengan Siti tu personal Saya rasa soalan yang keluar pun tentang itu Ataupun jika lain sikit Saya akan maklumkan lebih awal lah Jika lain sikit Sikit je lain dia Tapi proses negosiasinya betul Macam ni lakonan lah uh, Saya uh, Saya jadi klien ke Jadi coach ke uh, Itu terpulang pada bentuk soalan tersebut uh, Jika kena jadi coach Maka jadilah coach Jika kena jadi klien Jadilah klien Jika kena jadi bos Jadilah bos Jika kena jadi staff jadilah staff. Ha, tu di antara bentuk-bentuk bentuk-bentuk uh, soalannya dan saya percaya ia senang. Ha, okay, tuan-tuan semua kena percaya ia senang. <laughs> senang tu benda tu memang dah dipraktikkan pun. Okay. Boleh mengulangi apa yang Kuzul kata tadi? Boleh. Uh, eh, boleh mengulang lagi apa yang Kuzul bagi tahu tadi? Boleh. Uh, ke Puan Agnes nak suruh saya ulang apa yang saya bagi tahu tadi? Apa yang saya bagi tahu tadi? Yang pertama apa tadi? Repo kan? Okay, yang pertama repo. Tolong, tolong bantu saya. Uh, apa? Cara kaedah kan? Kaedah nak negotiate. Negotiate. Okay, repo. Yes. Yang kedua. Selepas repo, cadangan lah kan? Cadangan negosiasi. Okay, cadangan negosiasi. Alright. Uh, yang ketiga. Bila dah habis cadangan tu. Yes. Cadangan negosiasi tu contohnya bagi pilihan dan sebagainya lah. Okay. Contohnya bagi pilihan. Okay. Right. Yes. Appreciate. Uh, appreciate. Uh, setiap idea, setiap keputusan, kita appreciate. Uh, kita appreciate. Dan yang keempat. Dia maybe ada proses seterusnya. Follow up. Yes. Very good. Follow up. Follow up balik lah. Follow up balik. Adakah negosiasi tersebut berjaya ataupun tidak? Dia kita kena pulak balik. Dan yang kelima, betul. Selesai. Betul. Yang kelima, selesai. Habislah. Andai kata dah selesai, perlukan penambahbaikan. Nampak macam hanky-panky. Then we need improvement. Buat penambahbaikan. Penambahbaikan. Alright. Okay. Lepas penambahbaikan tu, dia selesaikah? Biasanya kalau tadi dah selesai, bila dah buat penambahbaikan, dia lagi dia lagi dia lagi sempurna lah. Dia lagi nampak cantik. Dia tidak sempurna. Lagi nampak. Oh contoh penambahbaikan. Contohnya bila kita buat pelajar-pelajar akan belajar dengan kita secara virtual. Oh masuk pelajar duduk dekat hostel. Bangun pukul 8, kemudian kita virtual. Okey, pensyarah masuk pukul 8. Tiba-tiba tengok, wish. Seorang je masuk. Uh, pelajar cemerlang tu je yang masuk Yang lagi 39 orang Semuanya tidur uh, Contohnya macam Tak berkesan lah Benda ni tak berkesan uh, Nampak macam tadi virtual Kaedah virtual Sebab covid Tiba-tiba uh, Bila kita dah follow up Betul Bila kita dah Rasa macam dah selesai dah Isu virtual ni Tengok-tengok Budak tidur pula Aduh hai Dan uh, ada penambahbaikan So apa nak kena buat uh, Mungkin pesyarah Yang kena pergi live Dekat tempat tidur mereka Mungkin lah <laughs> Tengoklah, tengok, tengok, penambahbaikan yang perlu dibuat. Okay, dia penambahbaikan tu general. Kita tak kupas macam mana caranya lah. Kita just cerita. Mungkin ada penambahbaikan yang kita akan cadangkan supaya benda tersebut uh, lebih baik. Kita nak tambah baik ne proses negosiasi yang telah dicapai kata, selapak, se kata sepakat yang telah dicapai dan kita nak tambah baik uh, nak tambah baik keputusan itu. Uh, okay. Boleh tuan, puan, puan Hanum ya. Okey, contoh penambahbaikan. Okey, right. Hmm. Okey, Cun. Okey, ada ada apa persoalan? Soalan lain? Jika tidak ada apa persoalan, saya nak habiskan saja, saya punya slide. Okey, lihat kita punya slide pun ada sikit je lagi, tak banyaklah pun. Hmm, mana dah kita punya tu? Hmm. Okay, sekejap. Ah, yang punya ni mana? <tuh> okay, right. Ni negosiasi dalam uh, dalam perihal penyelesaian masalah. Hmm. Negosiasi yang ini sebab dia apa kita panggil eh? dia dia sebentar saya tak jumpa saya punya file <laughs> file tanya coach penambahbaikan tak nampak lah penambahbaikan contoh penambahbaikan okey tak nampak apa tu puan ya eh? uh, tak nampak macam mana oh slide okey sekejap siap. oh slide alright okey Okay, right. Okay, sekejap saya. Okay. Okay, ni yang kita sebut sebagai uh, kemahiran negosiasi dalam penyelesaian masalah. Ini kalau kita nak negotiate bagi menyelesaikan masalah kita ada kita ada satu teknik nama dia why why analysis. Ha, uh, dia tanya kenapa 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 kenapa. Uh, okay contohnya uh, isunya dia malas pergi ke sekolah. Contohnya malas nak pergi kuliah. Okay soalan yang pertama dia tanya kenapa eh malas pergi kuliah. Kemudian dia akan bagi tahu sebab yang kedua. Okay kenapa eh? Uh, kenapa sebab tu ya eh, mempengaruhi kamu tak pergi kuliah ya? Dia akan bagi tahu sebab yang ketiga sebab keempat, sebab kelima. Nah, itu nama dia why why analysis. Yang itu kita tak go through secara mendalam, cuma mungkin sebelum ni memang kita dah tanya dah pun, kita dah tanya dah pun, kenapa malah pergi sekolah? Ha, uh, dia bagi tahulah cikgu garang. Okey. Alright. So kenapa cikgu garang tu? Uh, cikgu garang tu lah sebab uh, orang tengah bising lah. <laughs> orang tengah bising. Kenapa bising? Oh, Bising lah sebab dia orang tu bawa itulah, bawa inilah contoh lah kan. So kita tanya why, why tu maksudnya lepas satu jawapan kita tanya why lagi. Lepas satu jawapan kita tanya why lagi. Lepas satu jawapan kita tanya why lagi. Maksudnya beberapa kali why tersebut berpusing. Uh, ditanya kenapa, kenapa, kenapa. Uh, okay. Itu why, why analysis. Just nak buat analisis sahaja ya. Kemahiran negosiasi dalam penyelesaian masalah. Ni belum negotiate lagi ni. Ni cuma apa kita just brainstorm saja sebab ha, uh, yang malas pergi kuliah tu kenapa ha, uh, jadi kita just tanya saja kenapa okay. kemudian lepas pada jawapan tanya lagi kenapa lepas pada jawapan tanya lagi kenapa okay right sampailah jumpa uh, sampailah jumpa jawapan terakhir jawapan terakhir tu mungkin dah tak ada jawapan lain dah dia nak bagi ha, uh, tu kenapa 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 sampailah dah tak ada okay dah habis dah jawapan kenapa tu Alright, so itu YY analysis. Yang kedua, uh, ini salah satu cara lain. Okay, cara lain ialah cara kita tanya soalan. kita tanya soalan. Biasanya tanya soalan ni dia terkenal dengan soalan coaching lah. Dan, nama dia soalan yang berbentuk uh, soalan yang berbentuk soalan lah kan? Soalan berbentuk soalan. <laughs> uh, dia menggunakan method coaching untuk menyelesaikan masalah orang tersebut. Ha, contohnya, contoh apa ni? Stres dalam kerja. Ha, okay. dia, dia just tanya, apa yang berlaku puan? Saya stres lah. Okay, stres. So sekarang ni puan nak buat apa? Ha, dia terus cari jalan keluar kepada satu-satu isu tersebut. Ha, itu kalau kita nak negotiate dalam penyelesaian masalah. Ha, kita Yang ni ni, uh, kita terus tanya dia dan dia yang selesaikan. Nah, macam itulah. Nah, lebih kurang dia. Negosiasi dalam penyelesaian masalah kalau kita nak negotiate dengan keedah coaching. okay. Apa yang sedang berlaku, saya sedang stres. Alright. Dan apa yang awak nak buat sekarang? Hmm, saya pun tak tahu nak buat apa. <laughs> Mungkin ada satu benda yang awak nak buat. Hmm, entahlah. Nanti saya fikirkan. Okay. Bila awak dah fikirkan nanti, nanti bagi tahu saya. Ha, tu maksudnya dia terus keluarkan terus keluarkan orang yang orang yang tak tahu nak buat apa kepada tahu nak buat apa. Ha, okay. So itu kemahiran negosiasi dalam penyelesaian masalah nak selesaikan problem satu-satu isu. Right. Ada kes yang ketiga? Ke tak ada? Kes yang ketiga. Oh, accident. Okay. Kes accident pun sama. Dia pakai kaedah soalan-soalan dalam coaching. Okay. Bila accident, dia just tanya, apa yang berlaku? Dia tak tanya kenapa aksiden. Dia tak tanya macam tu. Why-why analysis bermula dengan soalan kenapa aksiden. Dalam soalan coaching, biasanya dia tak mulakan. Dia tak gemar sangat kenapa ni. Dia just tanya apa yang berlaku. Oh Saya aksiden tadi. Alright. So apa nak buat sekarang eh? Oh, itulah saya ingat nak report polis dulu. Saya ingat nak pergi klinik dulu. Check. Alright. Good. Hmm. Bila nak pergi? Pergi sekarang kot. Oh, pergi sekarang lah. Okay. That, that's it. Okey tu soalan dalam coaching. Okey kita, kita tidak ada masa untuk kita go through tentang benda ni. Saya just ceritakan sahaja why why analysis versus soalan coaching. Ha okay. Just saya cerita dua dua soalan ni saja. Apa yang sedang berlaku dan apa yang kamu nak buat sekarang. Ha dia lebih menggunakan apa berbanding kenapa. Okey why why analysis more to kenapa. Saya tulis sikit eh why Why analysis Kenapa Okay Coaching question Coaching question Apa uh, Lebih kurang macam tu Okay Why, Why analysis Dia more Menggunakan ayat Kenapa Dalam soalan dia Kenapa tak faham Itu kenapa tak belajar betul-betul uh, Okay Okay lebih kurang macam tu lah kan. Lebih kurang macam why why analysis dia more kepada kenapa. Coaching question dia lebih tekankan apa. Alright. Tapi jika nak tanya, tanya je. Jika nak tanya, tanya. Jika rasa macam uh, perlukan penjelasan, mungkin next time tanya boleh juga. Okay, right. Uh, okay, yang ini kita uh, tak ada apa. Reframing. Reframing ini more kepada diri kita bila kita buat satu-satu kemahiran negosiasi, kita kena reframe. Banyak reframe diri kita. Okay, reframing ni dia cuma tak nak bagi kita mencederakan emosi sendiri. Jadi kita reframe. Contohnya, reframing ni sangat-sangat penting apabila negosiasi tersebut gagal. Kita, pene, kita perlu reframing. Bila negosiasi tersebut gagal, kita perlu reframe. Sebab kita belajar negosiasi kan. Bila gagal, kita perlu reframe. Okay, bila gagal, Allah mak salah aja. Bila sesuatu negosiasi gagal, maka reframing lah. Okay, contoh tuan, contoh reframing macam mana? Saya gagal memujuk bos saya untuk dapatkan cuti. Uh, tolong reframe saya. <laughs> saya gagal memujuk bos saya untuk bagi cuti pada saya. Mohon reframe saya. Reframe ni macam tukar. Saya rasa sedih. Saya ni kan. Saya rasa sedih. Uh, then dia reframe. Reframing balik. Okay, saya saya mulakan dulu. Saya mulakan dulu. Okay. Contohnya kita gagal apabila kita gagal memujuk bos kita untuk dapatkan cuti. Okay, reframe. Reframe ni macam ni. Eh kita pergi kepada sahabat kita kita bagi tahu Zul um, tenanglah ya sabarlah ya kurang-kurangnya kau masih ada kerja ada orang tak payah pujuk bos dia pun sebab dia memang tak ada kerja sekurangnya kau ada gaji orang lain tak ada kerja so syukurlah itu reframing reframing daripada dia tengah bersedih kita reframe dia supaya dia accept pada ketika tersebut. Reframing, kita boleh reframe orang lain atau kita juga boleh reframe diri sendiri. Alright. Reframing yang kedua. Contoh reframing yang kedua. Uh, reframing yang kedua. Okay, accident. Yeah. tengah bawa, bawa, bawa. Tom, accident. Aduh, accident pula. Alright, reframing dia ialah. Ah uh, yes, switch situation. Switch condition. Ah uh, betul, betul, betul. Uh, ayat yang sinonim dengan reframing, switch situation. Tukar situasi. Ha, uh, mungkin. Right. Accident, accident. Okay. Mohon reframe. Contoh reframing untuk orang yang accident. Kita nak reframe orang pun boleh, nak reframe diri sendiri pun boleh. Alright, silakan. Reframing. Accident ni, tengah accident ni. Eh? accident. Allah, accident pula. Kan bila accident kan, kita rasa down. Syukur, tak cedera. Betul tepat sekali Puan Siti Khadijah. Reframingnya, Alhamdulillah selamat lagi aku, hidup lagi aku. senang, senang kan? Senang. Reframing, ada je benda baik, pergi ke situ. Reframing, ada saja benda baik, pergi ke tempat baik tu. Ha, betul, tak ada slide. Aa, tak ada slide untuk yang ni. <laughs> Reframing saya cuma, saya cuma... Saya cuma bercakap saja ya, supaya nampak saya. Wah, dapat tukar kereta baru. Oh, ini. <laughs> ini betul-betul positif. Ah, Dr. Wan. Ah, hmm. Tercapailah hasrat aku nak tukar kereta baru. <laughs> betul? Betul? Itu juga salah satu reframing yang sangat tepat. Tepat pada maksudnya, tepat pada keadaannya, tepat pada tepat pada pemikirannya. Nah, itu yang pentingnya tepat. Reframing yang betul. Right. Selain pada eksiden, apa ya? Selain pada eksiden, reframe apa lagi? Putus cinta. Okay, jom. Putus cinta. Frust lah. Apa dia? Putus cinta lah. Uh. Aduh, jam lah. Uh. Puas tau uh, aku tackle dia. Lama tau. Oh. Ha. Putus cinta. Alright. Reframing. Silakan. Tuan-tuan. Selamat duit poket. <laughs> Benar. Alright. Putus cinta. Reframe lagi. Selain pada tu. Tak apa, Allah nak bagi yang lebih baik tu. Betul tu, panik, reframe me yang terbaik. Tak ada rezeki dengan dia, ada lah tu rezeki yang lain. Ha, uh, okay. right ya. Eh? So jangan kecewa sangat. Mira Filzah dah kahwin, biasa. Eh, tak ada apa. Yes, eh. Yes, yes, yes. Uh, Tuan Zulkifli. eh, bunga bukan sekuntum. <laughs> Betul eh? So senang je, clear-clear reframing, senang ujian sabar betul dedahkan kepada dia tentang ujian dedahkan kepada dia banyak lagi pilihan-pilihan lain yang kita boleh buat dalam hidup kita just reframing ada reframing peringkat yang ada reframing peringkat yang tak boleh tak boleh nak reframe ada ada ketikanya benda tu tak perlu reframe pun ha contoh eh contoh kejadian ini kejadian ini tidak memerlukan reframing ha sebab lagi kita reframe, lagi kesian dekat orang tu. Okey, sekejap saya tunjukkan saya tunjukkan mana dia punya slide. Ha ah, ni. Slide MH370 ni. Ha okey, slide MH370 ni a uh, bagi keluarga yang berhadapan dengan situasi keluarganya hilang dalam kapal terbang tersebut. Okey, yang ini tidak perlulah kita nak reframe dia. Okey, tak perlulah kita nak reframe secara bersungguh-sungguh. Yang ini uh, ada ada ketikanya reframing tidak digunakan pun. Uh, tak perlu pun sebab yang ini bukan case nak negotiate. Ha uh, ni bukan lagi case negosiasi ni. Okey, kita cuma boleh advise sahaja, just tenangkan saja patient sebagai seorang sahabat, aku memahami perasaan kau. <laughs> Reframing itu negatif. Okey, apa maksud dia puan puan Hanum ya? Reframing itu negatif pada diri itu apa maksud dia Eh? Ya? Apa maksud dia? Reframing tersebut negatif pada diri. Reframing tersebut negatif pada diri. Macam mana ya? Saya cuba saya cuba nak mendalami maksud tu. Uh, maksud dia kita selalu nak nak suruh orang reframe yang positif ke lah untuk ada orang yang dia reframe yang negatif lah contoh tadi kalau kata accident instead of kata nak beli kereta baru or ni tapi dia reframe sampai yang negatif dia kata oh ini uh, inilah apa ni balasan ke okay? ataupun ada benda yang negatif lah negatif Hmm. Okay. Dia alright. tak boleh nak listing yang positif. Teman alright, itu. alright, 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 okay. Uh, bahasa reframing tersebut dia bahasa macam ni. Uh, benda tu dah keruh, kita nak ambil yang jernih. Uh, itu reframing tu membawa masuk yang itu. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Uh, yang itu. Jadi jika dia makin keruh, maka jangan buat. Jika dia makin keruh, jangan buat. Contohnya, ah, bagus tu aksiden tu. Memang dah lama dah aku tunggu aksiden ni. Ah, jangan, jangan. Ah, jangan keruhkan lagi benda yang dah sedia keruh. Okay. Reframing tu maksud bingkai tu dah lama. Tukar kepada bingkai baru. Ah, jadi bingkai baru ni make sure yang positif lah. Ah, make sure sahaja, make sure yang positif. Okay, boleh puan eh. Hmm. Masalah kepada berlapang dada, redha. Alright, betul. Bagaimana kalau reframing itu negatif, maka itu bukan reframing. Jika dia makin negatif, itu bukan konsep reframing yang kita nak. Ya, yang kita nak negotiate sekarang ini ialah reframe kepada benda yang lebih positif. Ha, kita nak hasilkan benda yang lebih positif. Untuk diri dia, satu. Yang yang utamanya untuk diri kita juga positif. Kita boleh reframe orang dengan baik, maka kita juga boleh reframe diri kita dengan lebih baik. InsyaAllah. Okay, baik harap-harap menjawab ya soalan Puan Hanum. Uh, jika jika benda itu tak clear, Puan Hanum boleh tanya lagi ya. Jika tak berapa jelas. Right. Okay, negosiasi sepatutnya dia jadi lebih positif. Okay, negosiasi ini sepatutnya menjadi lebih positif. Ya, komunikasinya perlu positif. Ingat, pergaulannya mesti positif. Repo. Persekitarannya mesti positif. Hmm, persekitarannya mesti positif dan amalan hidupnya juga mesti positif. Okey, negosiasi nak bagi benda tu positif, maka cara kita komunikasi pun kena positif, pergaulan kita juga kena positif, persekitaran kita juga kena positif dan amalan hidup juga kena positif. Hmm. Dan insyaallah negosiasinya akan berlaku secara positif sebab benda tu kita buat nah, ha, benda tu dah berlaku dalam amalan harian kita. Dan insyaAllah kita akan bawa ke rumah, kita akan bawa ke pejabat, kita bawa ke mana-mana jua kita berada, kita akan jadi orang yang orang yang positif. Alright. Yang seterusnya. Okay. Negosiasi ada benda penting sangat-sangat untuk negotiate. Penting sangat-sangat. Bos saya memang kena discuss dengan bos. Ada benda yang penting tapi tak segera pun. Penting tapi Apalah, nantilah. Dia boleh hold. Ada benda yang tak penting dan tak segera pun. Tak payah fikir langsung. Tak penting pun benda ni. Tak payah. Tak payah fikir. Ada benda tak penting pun, tapi kena wujudkan cepat. Dia tak penting. Tak penting. Contohnya bagi salam. Tak penting pun bagi salam ni. Contohlah, contoh. Ataupun memuji. Muji kawan. Memuji orang ni tak penting pun. Tapi, eh, kena buat cepat-cepat lah. <laughs> tak penting pun. Sebelum ni tak pernah pun puji orang. Tak penting sebab kita rasa benda tu tak penting. Dan bila kita tahu dia macam membantu untuk proses repo, okay, kita kena buat segera walaupun benda tu tak penting. Itulah tuan-tuan. Ya. So, dalam proses negosiasi ni, biasanya duduk di peringkat mana tuan-tuan? Negosiasi ni duduk dekat kotak mana? Kotak penting segera ke? Penting tak segera ke? Tak penting tak segera ke? Tak penting dan segera. Negosiasi duduk di kotak mana? Boleh type jawapan dekat dalam chat room. Bila waktunya kita perlu negotiate? Yes. Sebab dia sangat penting dan sangat segera. Barulah berlaku negosiasi. Kotak yang Oh, kotak yang paling atas ni lah. Kotak satu kan. Ah, yang penting segera tu. Jika tak penting, tak payah negosiat pun. <laughs> Lagilah tak penting dan tak segera. Tak payah negosiat langsung. Tak payah. Tak payah kita pening kepala. Sebab negosiat ni memerlukan emosi. Negosiat ni memerlukan komunikasi. Negosiat ni memerlukan ialah seluruh pacar indera, kesedaran, semua kan. Nak negosiat. Sebab nak pastikan benda tu, benda tu dapat. Ya, penting segera. Terima kasih di atas jawapan. Alright, fikir dahulu sebelum berkata-kata. Ya, fikir dahulu sebelum bertindak, berfikir dan bertindak perancangan jangka pendek, perancangan jangka panjang. Ingat ya, 3S ya, negosiasi 3S, sebelum, semasa dan juga selepas. Alright. Ini di antara benda-benda yang kita perlu perhalusilah. Okay, dan juga saya baru update saya punya web sebentar tadi. Okay, apa yang saya update? Um, sebentar saya share yang mana tadi? Oh ni saya share saya punya kisah saya. Okey, saya share saya punya perjalanan saya. Uh, tahun 2010, satu ketika dahulu saya berkhidmat dekat uh, dekat Shah Alam ya. Saya tulis dekat sini. Ha uh, ni contoh cerita, okey. Pada tahun 2011. Eh, ni kenapa dia tak update lagi ya? Saya cuba refresh sekejap. Alright. Pada tahun 2011 ya sama saya umur bukan tahun 2011 saya rasa 2010. Saya baru 27 tahun, pada masa ini saya baru 3 bulan bekerja dekat tempat baru itulah. Ah dan CEO syarikat saya dia sakit. dia sakit dan kemudian meninggal dunia lah. selepas beberapa ketika sebab dia sakit dia tu memang sakit yang teruklah. Dan pada ketika ini tidak ada orang sanggup mewakili syarikat kami. Ketika itu kita sedang deal dengan sebuah syarikat uh, international Microsoft Um, dan jawatan saya pada ketika itu baru je menjawab executive IT okay, Di atas penaung-penaung tu maksudnya main company ni Ada naik presiden, ada presiden, ramai lagi lah CEO-CEO dekat company-company parent yang lain uh, Cuma uh, saya pada ketika itu antara executive IT yang baru saja dilantik Sebab company tu masih sangat-sangat baru Dia anak syarikat Dia uh, okay. uh, holding yang besar, dia tu anak syarikat Tuan Pemerintah Syarikat telah bagi kata dua. Dia kata kalau tidak ada orang yang sanggup mewakili syarikat untuk jumpa dengan Microsoft dan kita terpaksa tutuplah operasi syarikat ni. <laughs> dan uh, tapi jika ada saya bagi ruang untuk siapa-siapa yang nak ambil alih tugas ini sebab tugas tu memang CEO yang kena pergi bincang dan pada ketika itu saya sebagai eksekutif saya tak nak kehilangan kerja saya dan saya melihat Microsoft eh macam mana eh boleh pergi ke tidak eh dan benda tu berlaku sangat cepat dia bukannya bulan depan dan pada minggu yang sama pada minggu yang sama dikhabarkan ada perbincangan dengan Microsoft dan saya punya bos ditakdirkan jatuh sakit dan orang yang akan mewakili syarikat tu tidak lain dan tidak bukan jika saya tak ambil maka syarikat tersebut akan ditutup dan saya akan pergi kepada main parent company so apa yang saya buat Uh, saya bagi tahu pada Tuan Presiden, Tuan, saya akan memikul tugas ini dan saya akan jumpa dengan uh, Board Director Microsoft dan membawa syarikat kita untuk sign agreement MOU dengan Microsoft. Doakan saya, Tuan. <laughs> itu saya pada ketika itu. Sebab saya sangat uh, idolakan Microsoft. Uh, satunya sebab saya idolakan Bill Gates lah. Uh, Bill Gates. Microsoft, bila saya belajar IT dan saya banyak kenal dengan pengalaman-pengalaman Dell, uh, dengan syarikat-syarikat yang ternama tu kan dekat luar tu. So bila saya dapat peluang tu sebut, saya rasa macam hikmah. Wow, ada hikmah ni aku kerja kat sini ni. Ui, dapat pergi Microsoft kot. Dan apa yang saya tak tahu pada ketika itu ialah board director Microsoft ni macam mana eh? Rupa orang ke? sembang sembang berapi ke bahasa Inggeris. Alright dan bila saya ambil alih file tersebut, saya baca, saya tak tidur malam untuk buat proposal. Kemudian melangkahlah saya ke KLCC di tingkat 26 tanpa persediaan yang cukup. Uh, tanpa briefing daripada CEO, saya cuma berbekalkan pada Allah, ya Allah permudahkanlah urusan aku. Tuan-tuan, <laughs> kalau saya tak pergi pun tetap per company tersebut akan ditutup. Kalau saya tak pergi, syarikat tersebut tetap ditutup. Dan jika saya pergi, saya tak tahu apa yang berlaku. jadi pada ketika itu saya uh, just ambil nombor kontak Tuan Farad Husaini, pengarah Microsoft pada ketika itu tahun 2010 tu. Dan Alhamdulillah, tiga bulan kemudian syarikat kami berjaya sign up dengan Microsoft. Dapat partner, kemudian saya dihantar untuk jadi Microsoft trainer. Dan saya diangkat sebagai wira lah. dekat dalam parent company tu, full lama, ni budak mana ni? Muhammad Zuhazri ni. Oh, dengan cara tu saya cepat sikit naik pangkat lah dekat, dekat company tersebut ha, Pada ketika itulah tuan-tuan Okay ni satu-satunya gambar yang saya pernah bergambar dekat Microsoft Saya rasa ni pengalaman yang entah apa-apa pada ketika itu uh, Rundingan dia sangat mudah tuan-tuan Saya ingatkan saya kena present uh, power <laughs> Okay tuan-tuan dengar ya cerita saya ya saya ingatkan saya kena present sebab kita menyediakan paperwork, kita buat slide show gempak-gempak lah kan nak pergi jumpa Microsoft kot. Nak cerita apa kan, eh? nak cerita apa. Saya pun tak tahu apa dengan, dengan dengan tak, dengan tak tahu apanya knowledge pun zero pada ketika itu. Dan bila saya melangkah saja jumpa Tuan Farah Usaini, uh, apa jumpa bagi-bagi business card uh, dan bila saya buka laptop saya, dia kata nak buat apa Zul? Uh, nak buat presentation lah. Oh, dia kata tak payah buat presentation. <laughs> Kenapa tu kan? Uh, sebab kita dah study dah dekat dekat website, dekat uh, board kita dah pun bincang. Uh, you punya syarikat ni kita dah go through everything. Uh, prestasi baik, bagus. Uh, dan kita pun memang suka you punya syarikat. Uh, salah satu peluang untuk kita kembangkan lagi Microsoft ni. Uh, terima kasih banyak Zul kerana datang dan Uh, InsyaAllah nanti go through dengan I punya team. Puan Aisyah. Macam mana nak go through dengan MOU? <laughs> saya langsung tak expect. Microsoft dah pun study tentang syarikat tersebut A to Z. Uh, dan Microsoft tak tanya apa pun. Microsoft tak ada pun suruh saya present apa-apa pun. Walaupun kita dah prepare proposal dan sebagainya. Saya simpan betul-betul. Dan bila presiden saya tanya, apa yang kamu bincangkan dekat dalam tu? Uh, saya bincangkan untuk ahlat tujuh dalam masa depan syarikat lah, Tuan. Oh, okay. Bagus, bagus. <Tabit> <tabit> Itu kisah benar dia. Itu kisah benar dia, Tuan. Microsoft tak suruh saya bincang apa-apa pun. <tabit> Dan <tabit> Alhamdulillah, laluannya sangat-sangat senang. Uh, yes, betul. Perlunya kita update uh, organisasi dalam website. Yes. Uh, yang website tu memang saya jagalah. Uh, itu memang kepakaran saya nak update di website dan sebagainya. Itu memang tugas saya. Dan bila Microsoft dah pun study, dia check secret, dia check MOF, dia check dengan KWSP, everything, uh, everything uh, cantik pada ketika itu. Dan negosiasi saya dengan Microsoft tak sampai 30 minit pun. Kemudian Tuan Farad Usaini kata Zul hari ini adalah hari terakhir naik Twin Tower Naik Twin Tower apa yang menghubung tu kan secara percuma hari ini hari terakhir Jika kamu rasa nak pergi naik dekat situ uh, Nanti saya suruh tim saya bawa kamu uh, Itulah kali pertama saya naik dekat Menara Berkembar tu kan Itu uh, kali pertama saya naik dan kali terakhir sampai hari ini pun tak naik-naik lagi dah uh, Itulah hari terakhir tempat saya pergi pada ketika itu oh, Tak salah saya 30 hari bulan 9 Ini uh, gambar ni saya saya edit sikit oh, sebab dia jadi satu kenangan indah saya dekat Microsoft pada ketika itu. Hmm. Alright, kemudian yang paling manis lagi tuan-tuan dan puan-puan, selepas 10 tahun, pengarah Microsoft itu join kelas usahawan saya di PKP yang lalu. Baru bulan Mei kalau tak salah saya. Saya update dia. Tuan Farah Usai ni sebab saya simpan nombor telefon dia. Bila dia join kelas usahawan saya, saya tengok Mr. Farad Microsoft, ish, biar betul Tuan Farad Uzaini join kelas aku. Mana mungkin, dia pengarah Microsoft kot dulu. Rupanya tuan-tuan, something, uh, something apa perjalanan kita ni tak selalunya berada di tingkat yang tinggi. Uh, dia selepas daripada Microsoft, dia pergi ke bahagian, bahagian mana saya pun dah lupa dah. Kemudian dia invest, kemudian bisnes dia jatuh dan dia perlu build up balik. Uh, ini adalah tahun untuk dia build up kembali. Lagi-lagi oh, tengah PKP. Jadi dia duduk cari-cari-cari, dia tengok saya punya kursus dan dia pun join. Dan dia pun kata, Zul, tak sangka balik lah dapat jumpa dengan awak. <laughs> saya lagi tak sangka dapat jumpa dengan tuan dan tuan join kelas saya. <laughs> Okey, banyak saya belajar susu so kena support kelas ini. Right. Saya di Shalam, boleh kita sambung tertarik lepas raya insyaAllah. Okey. Alright, <laughs> tu tuan-tuan dan perempuan benda yang benda yang menakjubkan kita ya, bila kita ada repo yang baik dengan mereka dan kita tak tahu uh, 10 tahun lagi akan berlaku apa pada dia uh, dan dia pun doa ajak saya jumpa dan sebagainya mestilah ada benda-benda yang uh, ada benda-benda yang menarik lah pada negosiasi, yang telah pun berjaya kita buat tuan-tuan okay. juga mesti ada pengalaman tersendiri dan ni negosiasi yang ini, ini dalam bidang saya lah kan Uh, dapat bersama dengan Datuk Fadilah Kamsah dan berguru dengan beliau. Jadi beliau mentor saya dan satu stage dengan beliau menulis buku bersama dengan Datuk adalah satu benda yang terindah sepanjang karya saya uh, menjadi seorang trainer. Alright. So, tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa itu sahaja perkongsian uh, terhadap negotiation skill yang telah pun berjaya kita kupas selama dua hari di sini. Dan uh, Puan Fatihah telah berada dalam talian mungkin ataupun belum lagi, saya pun tak tahu Ah ha, ada Puan Fatiha. okey Alright, silakan Puan Fathia, andai okay. kata Ada briefing sedikit, silakan Puan Okey uh, Assalamualaikum Puan Fathia uh, Terima kasih coach bagi ruang sedikit untuk petang ni Bagi briefing, uh, sebab saya sebenarnya berada di Hadapan skrin ni daripada tadi, cuma saya uh, Jadi silent-silent ni je lah orang kata kan saya reader, silent ni kan bila lihat uh, semuanya uh, apa uh, dalam breakout room pun tadi saya sebenarnya terlibat dalam salah satu kumpulan tapi saya minta kumpulan teruskanlah ya Puan Nik Intan uh, teruskan uh, dengan perbincangan sebab saya memantau di samping tu untuk melihat perjalanan khusus BCM lah okey uh, untuk hari esok uh, sebenarnya saya akan pagi sebenarnya saya akan brief lagi sekali Cuma di waktu tu saya akan memperkenalkanlah panel yang dilantik untuk menilai bagi uh, apa uh, pe, penilaian kumpulan. Okey. Jadi uh, tas tu adalah terpulang kepada coach. Mungkin coach dah beri tas kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, pembentangan pada hari esok. Dan uh, seperti yang telah saya share sebelum ni, kita tak ada rahsia kita memang bergantung kepada rubrik ya yeah, rubrik yang telah saya share dalam grup tu uh, dari segi content, collaborations, organisation, presentation dan juga communication aids. Okey, uh, saya kongsi sikit um, apa sesi penilaian bagi grup satu lagi iaitu tajuknya technical ICT course for TVET jsuit yang berlaku pada pagi tadi. Uh, jadi saya nak share sikit agar esok tuan-tuan dan perempuan mungkin boleh buat penambahbaikan uh, dari segi background Uh, kalau lah kata tuan-tuan dan perempuan uh, Saya mohon sebab kita punya syarat adalah Berada di institusi uh, Melainkan kekangan-kekangan tertentu Yang memang tidak dapat dielakkan Jadi uh, kalau boleh uh, Maksudnya kita punya sebab Personal appearance tu ada dalam penilaian individu uh, Jadi kita nak telikan lah penilaian tu Antara uh, trainer dengan penilaian penilai tu Akan ada penilaian dari segi itulah Kemudian dari segi presentation Pertanyaan um, semua perlu ambil uh, ni lah, ambil part masing-masing untuk membuat pembentangan. Uh, dan uh, kalau lah ada kita tak tahu kan kekangan esok mungkin ada technical problem ke internet line ke kan. Uh, contoh kalau kata Puan Nurhanum apa semua so at least kalau kata boleh uh, membentang juga uh, uh, apa at least akan ada jugalah pembentangan daripada tontonan perempuan. Okay, saya yakin kalau kata tak boleh nak video, contohlah pada hari esok memang ada kekangan itu, tidak boleh secara uh, nampak videonya, so secara audionya boleh juga lah uh, membuat kematangan uh, kumpulan, tetapi presentation by individu. Okay, uh, saya rasa tas yang coach uh, akan bagi ataupun sudah bagi ke coach? Uh, yang kita bagi tu untuk exercise yang yang betul punyanya. Esok lah kita keluarkan. Ah. Ataupun malam ni kot. Malam ni lah saya saya hmm. saya Kalau boleh bagi awal kan. pun tak apa. Senang untuk ha -ha. prepare kan. Senang nak prepare uh, kan. Kita boleh prepare. And yeah. then uh, uh, dan kita uh, as, as we know kita kena relatekan lah dengan steve uh, kita lah. Okay. Hmm. Dari segi PMP dan juga uh, pengurusan lah. Sebab Uh, untuk pengatauan coach, tuan-tuan dan puan-puan peserta-peserta kita ni ada terdiri daripada uh, apa pensyara-pensyara dan juga ada juga yang terlibat dengan pengurusan. Mm -hmm. Okay. Jadi right. uh, saya rasa saya tak perlu brief panjang lebar lah sebab biasa dah kan dengan khusus ada pembentangan apa semua. So kriteria-kriteria uh, tu pun rasanya kriteria yang biasa dinilai. Cuma kita lain sikit new norm, kita online kan kan kali ni. Jadi untuk esok saya akan memperkenalkan panel dulu pagi dan kita teruskanlah dengan pembentangan. Okey, itu saja. Ah uh, good luck. Assalamualaikum Tuan Bakat tu. Puan Fatihah ya. Eh? Saya yeah. uh, di, dia uh, untuk esok penilaian tersebut dia bercakap macam ni ke ataupun dibenarkan buat slide ke PowerPoint sikit ke ke macam mana yang terbaiknya. Okey, uh, kalau kita tengok pada rubrik dia ada pada communication aids. Ada ah uh, contohnya PowerPoint, slideshow ataupun Prezi. Hmm. Ah, ha, jadi boleh share screen, okay? So, <laughs> macam mana coach buat ni? So macam tu jugalah Cuma mungkin ikut ikut kreativiti masing-masing. Kalau katalah nak jadikan dia senario ke satu senario satu situasi, hmm. uh, tu terpulang kepada kreativiti uh, peserta lah. Hmm. Hmm. Dan Mosek. kita mengharapkan uh, apa dalam satu kumpulan tu uh, memang semuanya akan terlibat lah pada pembentangan tidak mewakilkan kepada satu saja sebab ada juga ada juga berlaku lah mungkin mewakilkan kepada satu atau dua peserta dalam satu kumpulan saja maksudnya pelibatan keseluruhan okay sebab markah masing-masing walaupun kumpulan markah masing-masing hmm. okay harap jelas alright. lah kita akan ada lima kumpulan kan puan ya lima kumpulan alright so, Dan kumpulan. pembahagian tu, uh, coach dah bahagikan ke? Uh, saya dah assign Cuma belum tunjuk lagi Pada Puan okay, tu. Okay. Uh, Nanti saya letak dalam WhatsApp group pun tak apa Jika Puan dah setuju okay. Untuk groupingnya Okay, okay. InsyaAllah Okay Okay Tuan Puan Jika ada apa-apa soalan Tentang esok Puan Fatihah ada di sini <laughs> uh, Malam tak dapat buat Okay Boleh Boleh-boleh-boleh ah nanti saya berikan sebentar saja lagi uh, tak ada internet ya? okey berapa orang panel puan puan hanum, uh, puan hanum panel Haji. ada seorang sahaja hmm seorang sahaja yang akan menilai dan nanti uh, penilaian tu kita akan uh, ambil dari segi satu penibatan ni dan juga satu lagi kita akan pelaskan dengan kehadiran lah jadi nanti bila coach uh, uh, apa submit kepada saya uh, kehadiran tersebut jadi kami hmm. pihak Rusetia akan uh, buat penilaian hasil daripada kehadiran dan juga penlibatan hmm. uh, Dia macam oh. markah PB dengan markah exam lah So hmm. kita akan tambah dua tu kan kita tengok uh, berapa hasilnya uh, Jadi di kehadiran saya nak maklumkan saya mohon maaf Jika kehadiran tuan-tuan dan puan, puan tidak cukup Bila kita kira ikut percentage tersebut uh, Sekiranya tidak cukup dia akan uh, sistem akan automatik akan uh, Apa? Keluar status lah sama ada lulus atau tidak lulus. Nah, jadi sayanglah kalau kata ketidakhadiran tu tidak mencukupi jam. Contohnya hmm. CPCM kan 18 jam. sekiranya ada emergency kita tengok pada a penilaian coach macam mana untuk kehadiran. Hmm. -mm. Okey puan, berapa lama ka sesi pe pembentangan? Okey, kalau ikut uh, seperti pagi tadi Bermula 8.30 sehingga 11.30 pagi sahaja Ha, jadi coach boleh bagilah masa tu kepada peserta-peserta Sebenarnya okay. kalau uh, Kalau rasa boleh kupas sesuatu uh, Orang kata apa kes tadi ke tajuk tu dengan Jayanya saya rasa tak cukup masa Kalau nak bagi hmm. masa pun kan Jadi hmm. uh, terpulang pada coach uh, berapa masa setiap kumpulan Hmm Okay sebab setiap kumpulan tu nak kena pecahkan pada individu juga yang bercakap kan ya yeah. dan okay. uh, tadi ada saya dengar uh, daripada coach uh, coach kata apa uh, macam esok coach maklumkan yang besok sehingga petang oh tidak <laughs> hanya sehingga tengah hari saja pun oh tengah hari uh, saja yeah, okey yeah, yeah. sebab uh, um, kalau kata perbentangan sehingga jam 11:30 pagi kemudian pulang right. sama ada nak rehat dulu kemudian sambung dengan uh, uh, okay. apa orang kata conclusionnya Penutupnya Ataupun uh, Nak teruskan saja Seperti grup pagi tadi uh, Sehingga jam uh, 12 Macam tu hmm. dah uh, Tamat Untuk khusus hmm. tersebut Okay Right Terima kasih Gosh. Cantik <laughs> Kalau ke klinik tadi Macam mana puan? MCnya ada ke puan? Ya Pergi klinik sekejap je rasanya Ada kan? Oh ada sebab puan dapat 2 hari kan MC, saya baca dalam grup Okay uh, Tak apa, uh, saya tengok dulu markah puan lah macam mana penilaiannya Sebab tadi uh, Sebab attendance tu kalau ikut kan kita akan lihat pada ikut hari lah kan, ada 3 hari Cuma bila kata ada ni saya kena ada proof dia lah, maksudnya ada Ha, bukti puan uh, ke klinik tersebut dan uh, pulangnya jam berapa dan mengikuti semula online ni. Okey, hmm. apa insya-Allah ada boleh bicara. Puan Syamsina dia masuk pagi tadi puan, kemudian dia keluar sekejap, kemudian petang dia masuk balik. Dekat klinik pun okay. dia on Zoom tu nampaknya. Hmm, Okey, apa saya maklum, saya tengok dalam dalam Ah, uh, kan. Okey, right. Susah hati saya. Oh, jangan risaulah puan. Terus, jangan risau. <laughs> InsyaAllah insyaallah. Uh, link kehadiran Link kehadiran tu yang pagi tu Yang check in tu Kena nego betul kan Dah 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 ada proses negotiation dah ni oh, <laughs> Macam apply lah dah Hasil pembelajaran <laughs> dah Kita nampak lah outcome tu <laughs> Okay right uh, Cik Din Cik Din dah ada group ke uh, okay, Tak apa boleh tanya dulu Puan Fatihah Jika ni Dah assign group uh, Meeting tu uh, Bila tu cik akan Hadir dulu untuk uh, Puan akan hadir dulu untuk pembentangan ke? Sembilan pagi Sembilan pagi tu maksudnya akan Akan bersama-sama dengan kita pada sesi Pembentangan atau macam mana? Okay saya nak maklumkan pada tuan-tuan dan puan-puan Kursus CPCM dan juga kursus PPK adalah kursus wajib uh, Walaupun kita secara online uh, Syaratnya tetap sama seperti kita bersemuka Kursus wajib uh, sekiranya bersetuju untuk hadir Maka uh, segala, kata apa, invitation, segala jemputan dari luar ataupun urusan-urusan lain perlu orang kata prioritinya adalah kepada khusus wajib ini. Jadi pernah berlaku tahun lepas um, peserta ada komitmen dengan taklimat pada hari ketiga ataupun hari kedua. So kita nampak dekat situ dia dah break the rules lah. So uh, keputusannya tidak lulus. Hmm. Jadi saya mohon kalau boleh Puan pertimbangkan untuk hadir mesyuarat tu Ada wakil lain ke Puan? Oh maksudnya akan uh, online dari Dari Kolej Komuniti Ledang lah Dan akan membuat pembentangan dari sana Okey. Selesai. InsyaAllah. Selesai jika masih lagi melibatkan diri pada pembentangan kita sehingga ke penutupnya. Okey? Sama-sama. Oh, mana yang tak bolehnya? Tak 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 ada terus tu tak boleh. Ya, betul. Okey. Kita sebenarnya dia dia terikat dengan hours coach uh, 18. Kan? Hmm. Faham, faham. Okay. So, kena follow lah kan. prosedur tu tidak ada negosiasi lah. Ya. Yeah. Sebab kursus wajib ni adalah salah satu syarat untuk kenaikan pangkat. I see. Uh, selain, tapi kita tak nak uh, peserta-peserta hadir hanya kerana keperluan kenaikan pangkat. Kita yes. nak dia punya outcome tu dapat uh, orang kata apa, diaplikasikan pada hmm. orang kata apa, tugas-tugas sekarang lah. Sama ada untuk PMP hmm. ataupun untuk pengurusan. Uh, jadi kita nampak dan tajuk yang kita pilih untuk CPCM ni sebenarnya tajuk yang memang kita nampak perlu untuk keperluan uh, apa PPPT kita lah pada masa ni. Hmm. Okay. Okay, mungkin ada soalan lain daripada tuan-puan semua. Silakan. dia rasanya nyah coach untuk puan puan agnes memang, uh, memang puan agnes kalau balik rumah memang tak ada line oh lagi sekali puan untuk petang ni akan akan uh, tutup sesi petang ni pada jam berapa eh uh, Baru tu tutup <laughs> dah tutup lah uh. saya rasa kalau boleh kita tapak sekarang kerana ini adalah kumpulan So okay. kalau kita bawa balik rumah pun susah kita mau buat kerja. Lagipun kalau di of eh, tempat yang kita provide sekarang ni I rasa lebih so so daripada Ada kita internet bawa ah eh? ha, yep yang is faster. Hmm. okay, right. What? Ini negotiation kan. So saya boleh negotiate dengan uh, <laughs> cost okay. je. <laughs> boleh, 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 boleh. Coach cadangan yeah. saya, mungkin coach okay. boleh uh, orang kata apa, uh, bagi 5 minit dulu. Alright. Jadi, uh, coach boleh berikan uh, tu lah kesimpulan tu. Boleh. Okey. Boleh, okay. boleh, boleh, boleh. Alright. Okey, kumpulan tu sedang di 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 apa? di ditentukan sekarang. Okey, sedang dibuat. Okay, kemudian dah duduk dalam grup tu, nanti senanglah ya. Sekejap ha. ya lagi. Ha, sedang sedang assign. cuma nak tanya Bek, uh, saya rasa hari ni pun nak bagi pun dah dah pukul 4 lebih. Saya rasa perbincangan takkan berlangsung pun hari ni. Sebab masing-masing ha. okay. dah nak balik dah. Nak balik dah kan. Ha, sebab kalau pagi besok pun saya rasa kalau masuk grup pun tak ada isu kot. Just bagi tajuk yeah. Ha. pagi besok kita boleh wake up tak ada masalah rasa Kalau kita tak yeah. nak bagi hari ni pun saya rasa orang sama, takkan Sama sama juga lah, kan. Balik juga. juga. <laughs> Tapi bukan pukul 8 kita sudah kena, kan? Bukan sampai pukul 11:30 tu dia punya duration tu. Pagi tu ada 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 discussion lagi. Bukan terus bukan terus bentang kan. Ya. Yeah. <laughs> kita mungkin bagi masa dulu kot ya, Puan Fatihah kan. Dia 8:30 tu. Sebab ada briefing dulu. Ada briefing dulu sebelum mula sesi tu. Kemudian... Alah, tuan dapat soalan yang lebih kurang je. Apa yang telah kita buat exercise tersebut. Uh, tak ada... Tak ada jauh sangat pun. Uh, cuma Aku ada sedikit... Coach, cadangan saya. Alright. Right. Inilah, kalau sebab kita pun dah petang. Uh, right, right. Pada hari esok, yeah. saya akan hold dulu panel saya. Uh, okay. Kita hold sekejap sikit. Masa, uh, mungkin dari 8.30 hingga uh, berapa lama masa yang diperlukan untuk mungkin nak nak orang so. kata apa lihat last lah last task tu untuk last presentation <laughs> untuk presentation uh, saya jangka tak lebih dari berapa satu jam tak lebih kan tak lebih daripada 30 minit ke selalunya kalau breakout room tu saya bagi soalan terus breakout terus bincang je jadi je terus <laughs> ha, cuma untuk presentation saya faham tuan-tuan dan puan-puan participant ni mungkin Adi nak menjadikan slide dua betul betul, Aa, betul. Jadi bila nak menyediakan slide. slide tu memerlukan masa alright okay. um. so boleh tak okay, slide tu uh, tak perlu canggih, ya. slide tu kosong kosong kemudian tulis besar-besar pun dah okay Sebagian daripada slide uh, contohnya 1 2 3 4 5 6 5 flow tu sahaja itu pun dah okay memenuhi kriteria apa yang kita uh, kita buat dalam negosiasi kita tak perlu buat sampai 10 10 slide Itu tu tak perlu. Uh, okay. Just masukkan saja yang kriteria utama saja sebab prosesnya ialah tentang negotiation. Peng pengenalan, penutup itu tak perlu. Okay. Just uh, concentrate saja kepada proses negotiation yang anda nak buat. kalau saya kata, saya cadangkan dalam sembilan setengah kita mula pembentangan boleh? Saya akan maklumkan pada panel. Hmm. Maksudnya kita cuma ada satu jam untuk prepare ke? Satu jam in group But we need to show our slides That is quite difficult Right Satu jam dalam group Sama-sama sama-sama discuss Kemudian teruskan Baru kita open Untuk pemilihan siapa perjanjian dulu Boleh kan? Eh? Jadi saya rasa saya akan maklumkan pada panel saya uh, Confirm ya, ini kita muktamad tamat uh, Jam 9.30 kita akan mulakan pembentangan Boleh, tuan-tuan perempuan? Boleh uh, Sorry, I would like to ask You know, according to the criteria Use of communication aids So, itu ada maka satu sampai empat itu Nampaknya kita kena ada buat preparation Ada size, enough informations and uh, Have a lot of things inside, so at least uh, I would think maybe we can give us a group whether we want to uh, discuss or not. That is another matter. So I would prefer if we can't, we know our group member first and what are we going to do next. Uh, so, Uh, boleh, boleh, boleh. Uh, saya memang sedang siapkan grup tuan-tuan dan perempuan sekarang dan dia punya soalan pun saya hmm. dah sedang typing uh, dan saya memang akan bagi secepat mungkin. Uh, kalau saya boleh bagi dalam grup dan juga Zoom, saya terus bagilah. Uh, it's okay. okay. Thank you very much. Boleh, boleh. Right. Yang pastinya soalan tu memang dapat hari ni, bukan esok. <laughs> soalan tu terus dapat hari ni. Uh. Okay, so bagi mereka yang ada urusan dekat luar, okay, dan dah, dah ada dah, dah ada temu janji dan sebagainya, so saya rasa khusus kita telah pun habis, dah boleh left. Dan bagi mereka yang boleh menerima info daripada saya dalam WhatsApp group, so boleh gerak dahulu dan tengok dalam WhatsApp group saja. Saya akan update senarai kumpulan, saya akan update kumpulan dan apa tugasan yang perlu dibuat dia just terus boleh tengok dalam WhatsApp group. Uh, macam puan Agnes, uh, puan Agnes rasa nak buat dekat pejabat dan puan Agnes tunggu sebentar saya akan assign group sekejap lagi dan terus berikan kepada puan Agnes. Alright? So saya harapkan tidak menjadi apa-apa isu. Menatu a uh, yang penting kita buat untuk kita dahulu, esok masuk dalam group dan group bincanglah dengan sama-sama group macam mana. Tugasan individu tetap kita laksanakan dan dalam kumpulan bincang sikit saja macam mana cara nak cara nak cara nak introduce kumpulan ke uh, macam tu saja. Alright. Okey, terima kasih banyak tuan-tuan dan puan-puan. Sekejap lagi saya akan berikan maklum balas untuk senarai kumpulan dan juga topik-topik yang akan tuan-puan pilih uh, untuk persediaan hati esok. Insya-Allah. Berakhir di sini. Jumpa esok 8.30. Okey. Okey, terima kasih. All right.